Hello. Ni tim kereta cantik ke? Hari tu saya ada terbaca. Lui muda lulus. Gaji bersih. Tak ada Paisley. Boleh apply loan. So, boleh cerita lebih lanjut tak macam mana? Sebab saya sekarang ni saya nak guna kereta. Macam ni lah cik. Saya nak cerita cik main datang location, saya share location. Kita sembang depan-depan baru best macam mana. Ya cik, saya daripada tim kereta cantik. Saya dengan tim dah berpengalaman lebih daripada 35 tahun dalam bidang used car. Jadi dalam masalah cik, tak ada masalah punya. Kita boleh bantu. Yang penting cik boleh bayar bulan-bulan dan tak ada blacklist. Yang penting tak ada apa tuan? Yang penting tak ada blacklist. Betul tak? Betul.